Kota raya dengan jumlah penduduk terbesar di dunia, melebihi 16 juta, menyaksikan pola pembangunan bandar yang terbahagi kepada dua unsur, peradaban lama dan baru. Di satu sudut, sakit-baki binaan zaman pertengahan mengisi kepadatan ruang bandaraya Kahira. Kota Salahuddin Al-Ayyubi di puncak sana, lambang pencapaian sistem pemerintahan Empayar Islam zaman pertengahan, dan di sudut ini Masjid Al-Azhar, lambang pusat pengajian Islam yang kekal, menjadi petanda kesinambungan tradisi ilmu di bumi Kahira. Bersebelahannya ruang Pasar Al-Khalili yang pernah menjadi pusat perniagaan terkemuka dalam abad-abad terdahulu. Sebelum dunia barat mengenali kepentingan rempah ratus, daerah ini telah maju mendominasi perniagaan ini. Rempah ratus berkait rapat dengan ubat-ubatan tradisional. Pengetahuan tentang khasiat setiap bahan herba ini diperturunkan secara lisan oleh generasi terdahulu. Kini giliran Abdullah mewarisi kerjaya ini. Pengetahuan tentang khasiat setiap bahan herba ini terpahat di ingatannya. وهذا اسمه خروب يأكلونه لما يكون فيه إسهال في المعدة أو الليونة، هذا يمسك المعدة ما يخليش فيه إمساك. هذا اسمه كركدي هيبسكس فلاور، فهو نوع من أنواع الشاي يشرب لكي يعالج ضغط الدم العالي، فهو كويس لضغط الدم العالي، ينزل الضغط ويخلي فيه ريلاكس في الأعصاب ومهدئ للأعصاب. Datuknya, Abdul Syukur dan bapanya Kasim tidak meninggalkan catatan bertulis mengenai ramuan-ramuan ubatan ini untuk dirujuk oleh Abdullah. Kerana itu, tradisi perniagaan ini agak terbatas untuk menampilkan bukti pencapaian bidang perubatan zaman pertengahan yang dikatakan menjadi perintis kepada bidang perubatan moden hari ini. Persoalannya, jika ini bukan lambang sebenar pencapaian peradaban zaman kegemilangan Islam, apakah landasan yang boleh ditonjolkan sebagai bukti kemajuan bidang perubatan terdahulu? Ia bertitik tolak daripada pusat pemerintahan kerajaan awal Islam di Damsyik di bawah kerajaan Umayyah yang berpusat di sekitar Masjid Umawi ini. Di celah bandar raya ini tertampil reka bentuk kubah unik yang menjadi mercu tanda institusi perubatan zaman pertengahan di Timur Tengah. Inilah antara contoh hospital zaman pertengahan yang lebih dikenali sebagai Bimaristan, diasaskan oleh Sultan Niruddin pada tahun 1154. Di kawasan kaki lima hospital zaman pertengahan tersedia tempat mengambil air minuman percuma yang lebih dikenali sebagai sabil yang dibina hasil dari sistem zakat dan wakaf dalam zaman Empayar Islam. Hospital ini terbuka kepada setiap lapisan masyarakat, sama ada ia raja atau rakyat, kaya atau miskin, musafir atau bermukim, Islam atau bukan Islam. Ciri halaman utama Bimaristan ialah tersedia pancutan air untuk mencetuskan suasana tenang kepada penghuninya, terutama bagi pesakit terencat akal. Bangunan ini dibahagikan kepada beberapa bilik untuk rawatan, pembedahan dan farmasi.
Jadi pada masa itu sudah dibahagikan kepada perubatan dengan farmasi pun. Farmasi pun sudah dipisahkan menjadi lain. Dalam perubatan pula ada perubatan mata, ada perubatan tentang yang lain-lainnya, demam ke apa, dan ada surgery. Ada juga perubatan yang tentang penyakit akal misalnya. Jadi sudah ada specialization. Dalam bilik rawatan, doktor mendiagnosis perkembangan pesakit dan setiap tindak balas yang berlaku ke atas pesakit dicatat oleh pelatih bagi melihat simptom penyakit untuk dikenal pasti cara penyembuhannya. Kaedah catatan ini dianggap asas kepada bidang perubatan moden hari ini. Antara yang menjadi penuntut perubatan di sini ialah Ibnu An-Nafis yang hidup 200 tahun selepas Ibnu Sina. Dia antara yang terkehadapan dalam zamannya. Selain menjalani latihan amali, Ibnu Al-Nafis turut diberi pengetahuan teori melalui pembelajaran kitab perubatan seperti Qanun fi Tibb karya Ibnu Sina, Al-Hawi karya Ar-Razi dan At-Tasrif karya Az-Zahrawi. Ibnu An-Nafis akhirnya dilantik menjadi doktor di sini sebelum dia melanjutkan kepakarannya di Mesir. Dari pengalamannya, dia berjaya menghasilkan syarah kitab Qanun fi Tibb karya Ibnu Sina. Hasil ulasannya memudahkan generasi selepasnya mendalami kitab Qanun. Malah, dia memperbetulkan beberapa pandangan Ibnu Sina tentang sistem peredaran darah ke paru-paru. Dan ini ada satu kritikan yang sehat dalam bidang perubatan dan sains. Dan inilah juga yang berlaku pada Ibnu Sina, walaupun dia orang yang masyhur. Orang yang selepas padanya, kalau dilihat ada sesuatu yang ada ralat, mereka akan beri kritik. Termasuk di antaranya An-Nafis. Kerana pada zaman Ibnu Sina tidak ada, dipikirkan tidak ada dinding ini. Jadi ada satu circulation sahajalah. Tapi Ibn Nafis kata ada satu lagi circulation, iaitu pulmonary circulation yang pergi ke paru-paru. Maknanya darah yang masuk ke jantung, dia pergi ke sebelah kanan dahulu, dimasukkan melalui vena ini kepada atrium dan sebelah kanan, pergi ke ventricle di sebelah kiri, lepas tu pergi melalui pulmonary artery ke circulation dalam paru-paru dan akan masuk semula ke sebelah kiri, iaitu atrium di sebelah kiri, seterusnya pergi ke ventricle sebelah kiri dan dipam keluar melalui aorta yang besar ini ke seluruh tubuh. Dengan penemuan ini, dia mendahului 300 tahun dari William Harvey yang mengulangi kenyataan yang sama mengenai sistem peredaran darah. Malah waktu itu, sistem pentaliahan pelajar lepasan pusat pengajian perubatan telah wujud di sini. Sijil ini sebagai contoh tulisan tangan Ibnu Al-Nafis yang memberi pengakuan bahawa seorang penuntut Kristian bernama Shan Ad-Daulah Abu Fadl telah dengan jayanya mentelaah dan menunjukkan kemahirannya mendalami kitab perubatan Ibnu Al-Nafis. Sejenis pensijilan memang diberi pada zaman itu pun. Maknanya sudah ada satu sistem pemeriksaan yang ditauliah. Dan itu cukup moden lah. Kalau kira 1000 tahun dahulu, mereka sudah ada satu cara untuk memeriksa. Jadi itu satu sejenis quality control. Untuk farmasi ada, untuk doktor pun ada. Di Bimaristan ini, konsep ubat-ubatan yang diperkenal oleh Ibnu Sina diperkembangkan dengan pendekatan baru. Sukatan dan dos ubat-ubatan diperbaiki kaedah penyediaannya, sehingga bidang farmakologi menjadi disiplin baru dalam ilmu perubatan. طبعا نحن في قاعة الصيدلة تضم هذه الخزانة مجموعة من الأعشاب والنباتات الطبية وكتب عليها الاستطبابات الطبية كل على حدة. وكما هو معروف فقد الصيادلة العرب
أخذوا من الطبيعة لتركيب الأدوية، منها من مصدر نباتي أو مصدر حيواني أو مصدر معدني، ومنها ما صنع على شكل أشربة، ومنها ما صنع على شكل مراهم، ومنها ما صنع على شكل لصقات، ومنها ما صنع على شكل حبوب. أيضا منها ما هو ملين، منها ما هو مدر، منها ما هو منقي للدم. أما هذه الخزانة فتحتوي على بعض الأجهزة التي كان يقوم بها العلماء العرب بواسطتها بمزج وتركيب الأدوية المستخرجة من الأعشاب والنباتات الطبية، مثل الهواوين، المسحقة، الملاعق، الإنبيق، الميزان. فبعد عملية وزن المواد تأتي عملية الدق، وهي واحدة من العمليات الصيدلانية الأولية، وذلك من أجل تحضير العقاقير البسيطة والمركبة. أيضا تحتوي هذه الخزانة إلى نسخة من وصفة طبية لمعالجة آلام البطن، يعود تاريخها إلى القرن الرابع عشر الميلادي، ومصدرها من مصر. وطبعا هذه الوصفة الطبية تحتوي على مقادير وكميات الأعشاب والنباتات الطبية. أما في الصورة هنا، في هذه الصورة هي تعبر عن تحضير دواء للسعال، وهي صفحة من ترجمة عربية لكتاب أيضا ديسوقريدس، مصدرها من بغداد، والذي يعود تاريخها إلى القرن الثالث عشر الميلادي. أيضا الصورة الأخرى هي تمثل طبيبان يقطعان عشبة طبية، وهي من نفس المصدر. Inilah perkembangan bidang farmasi yang berlaku selepas Ibnu Sina yang akhirnya menjadi pemangkin kepada sistem farmakologi moden hari ini. Perkembangan bidang pembedahan abad pertengahan turut mempengaruhi kemajuan bidang perubatan di Bimaristan. Peralatan pembedahan ini sebenarnya berasal dari penciptaan Az-Zahrawi yang berasal dari Cordoba, Andalusia di Spanyol hari ini. Disinilah Az-Zahrawi lahir pada tahun 936, yaitu 44 tahun lebih awal dari Ibnu Sina. Selama lebih 50 tahun, dia mengabdikan diri sebagai pakar bedah di bandar Madinatul Zahra di Andalusia ini. Az-Zahrawi, pengamal perubatan pertama, menyedarakan secara lengkap ilustrasi peralatan bedah dalam kitabnya Al-Tasrif. Setiap peralatan bedah yang dicipta diselipkan dengan huraian cara penggunaan. هذه صورة من الصور التي عرضها الكتاب، وهناك مجموعة أخرى من الصور تحتوي على مكاون وعلى مشارط وعلى أدوات أخرى سيستعملها أبو القاسم خلف في عملياته. هذه الإبرة انجكشن اللي بنستعملها عادة في الطب. شايفين شلون هناك مدفع في داخلها، جانب منها معدني والجانب الآخر زجاجي، حتى يرى المادة وهي تنزلق من النهاية ويعرف قديش حقن من المادة الموجودة. سننتقل إلى مجموعة من الأدوات طريفة جدا. فالجندي بالمعركة إذا أصيب بسهم فلابد من معالجته، فالأدوات هذه كلها تستعمل في علاج الجندي المصاب بسهم. فالمشرط الأعلى يقوم بتوسيع الجرح في دخل منه السهم. الأدوات السفلية هي مسبار لمعرفة عمق السهم في داخل الجسم، ثم يدخل أحد هذه المدافع في داخل الجسم، فممكن فك المدفع بواسطة اللولب بنهايته. فعندما يفتح الفك في الداخل فيدفعه قليلا ليصبح السهم بين فكي المدفع، ثم يصرم الزنبرك مرة ثانية حتى يصبح ممسوك تماما فيسحب من الجسم، وبعد ذلك يقوم بعملية التعقيم اللازمة.
peralatan pembedahan ni lebih terserlah kepada Az-Zahrawi. Dia ada alat sampai 200 jenis. Dia boleh buat operation tu dalam mata misalnya, menggunakan alat-alat yang halus dan menggunakan yang besar untuk gergaji anak yang nak dikeluarkan yang telah mati masa nak bersalin misalnya. Dia gergaji anak tu supaya dapat dikeluarkan. Ada satu lagi alat yang dia sebut cautery. Cautery ini ialah untuk memusnahkan tisu dengan cara membakar. Jadi oleh kerana masa itu elektrisiti tak ada, dia gunakan pemanasan. Dia panaskan besi dan diletak terus kepada tempat yang dipotong tadi supaya tisu tu jadi beku dan pendarahan pun berhenti. Jadi capillaries yang kecil-kecil boleh berhenti. Sekarang pun kita pakai cautery, cuma lebih canggih sebab gunakan elektrisiti. Tekan saja kaki ataupun ada punat dia kan supaya dia dapat kita baskan tisu tadi. Dan dari segi konsep tu masih samalah. Walaupun peralatan berasaskan elektronik hari ini meletakkan jurang yang besar antara sistem pembedahan dahulu dan sekarang, tetapi dari segi konsep ia tidak jauh berbeza. Penciptaan peralatan Az-Zahrawi lebih 1000 tahun lalu membuka lembaran baru kepada bidang pembedahan moden hari ini. Sebelum dunia moden memperbarui kemajuan bidang perubatan hari ini, kitab Az-Zahrawi telah menjadi rujukan di Eropah seiringan kitab perubatan Ibn Sina selama lebih 5 abad. Satu jangka masa yang panjang dalam sejarah bidang perubatan. Selain pembedahan, Az-Zahrawi juga menjelaskan kaedah memulihkan, pelecokkan sendi anggota badan. Ia kaedah tradisi yang masih kekal diamalkan hingga ke hari ini. Bagi Profesor Dr. Nik Aziz Nik Sulaiman, 60 tahun, kesinambungan pencapaian bidang perubatan yang berakar dalam abad pertengahan ini berkembang agak perlahan di dunia Islam berbanding dunia Barat selepas abad ke-18. Faktor penjajahan Barat turut membantut perkembangan anak watan, terutama di dunia ketiga. Dia sendiri terpaksa mengharungi zaman peralihan kemerdekaan yang berdepan dengan segala kekurangan. Tetapi, suasana itu sedikit demi sedikit berubah. Ramai generasi selepasnya, seperti Profesor Dr. Lokman Sain, kini berjaya memberi sumbangan yang bermakna bukan sahaja di Malaysia, malah ke peringkat antarabangsa. Dia doktor pertama di Asia yang berjaya menjalankan implan koklea, iaitu kaedah pembedahan memasukkan alat yang membolehkan pesakit yang menghadapi masalah pendengaran mendengar semula. Pembedahan implan koklea bertujuan untuk menanam satu alat ke dalam koklea, iaitu bahagian telinga yang paling hampir dengan saraf dan otak manusia. Jadi keseluruhan alat ini apabila setelah kita tanam tidak akan kelihatan dari luar. Jadi transmitter ini melekat di belakang telinga menggunakan magnet. Di sini ada magnet dan di sini pada magnet dia akan melekat. Profesor Dr. Lokman yang kini menjadi Dekan Fakulti Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia turut terbabit sebagai doktor perunding di Hospital Sek Lahore, Hospital Universiti Aga Khan Karachi, Rumah Sakit Ripas Brunei dan hospital di Jakarta. Dia merasakan bahawa peradaban tamadun Islam telah menyuntik nilai kerohanian dalam dirinya untuk terus maju. Walaupun telah bergelar doktor pakar, keinginan untuk menyelami nilai kepribadian sarjana Islam silam, merubah paradigma ilmu perubatan menuju kemajuan baru, mendorongnya melanjutkan pelajaran di Universiti Islam Antarabangsa, khusus dalam bidang pengajian Islam. Salah satu daripada minat saya ialah untuk mendalami apakah dia sumbangan-sumbangan doktor-doktor Muslim dahulu terhadap perkembangan perubatan. Kerana pada masa itu tidak ada bangsa atau ummah lain yang
terkehadapan. Jadi mereka dengan dorongan daripada ilmu Islam yang berada ini menjadi pelopor untuk seluruh dunia pada ketika itu, di mana tokoh-tokoh perubatan Islam ini begitu menonjol dan menjadi pakar rujuk, bukan saja di kalangan masyarakat Islam tetapi di masyarakat seluruh Eropah pada ketika itu. Dan bahan-bahan rujukan buku-buku yang mereka tulis adalah bahan-bahan dan buku rujukan untuk sekolah-sekolah perubatan di barat pada masa itu. عندما نتطلع من علو لما أنجزه المسلمون في المعارف الطبية يمكننا أن نقول إنهم خدموا هذا اللون من المعرفة بأمانة وشرف وقدموه للأجيال تماما كما أخذوه من قبل فأغنوه وأثروه قدموه لمن جاء بعدهم غنيا ثريا.